Sirih bertempa di dalam puan. Sirih dipersembah buat paduka. Pemanis kata tatapan tuan. Awal bismillah, pemula bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dapat kita bersua. Walau tidak bersemuka untuk mendengar lisensi buku yang telah saya pilih warga penonton yang budiman. Nama saya ialah Arina Nur Hazwani binti Azmi. Saya dilahirkan pada 24 Jun 2014. Saya merupakan murid tahun 5 kelas Auris di SK Sungai Isap, Kuantan, Pahang Darul Makmur. Saya mempunyai tiga orang adik-beradik. Saya merupakan anak bangsa iaitu anak yang ketiga. Ayah saya merupakan seorang pegawai bank. Manakala ibu saya merupakan seorang guru. Saya menyimpan satu impian iaitu menjadi seorang guru seperti ibu saya. Saya bersekolah di SK Kuala Lana. ...ketika saya prasekolah pada tahun 2020. Saya juga memulakan pelajaran tahun 1... ...di SK Sungai Isap pada tahun 2021. Semasa di prasekolah, saya telah mendapat... ...anugerah ikon murid prasekolah Negeri Pahang... ...pada tahun 2020. Sempena Hari Anugerah Apresiasi pra sekolah negeri pahang di sk sungai isap saya telah menjadi seorang pengawas sekolah pada tahun 3 hingga kini saya juga telah diberi kepercayaan sebagai duta sahsia murid sk sungai isap pada tahun 2024 saya juga telah mendapat banyak anugerah semasa Majlis Apresiasi Akademik pada tahun 2024-2025. Saya juga telah menyertai Kuis Kelab STEM dan Filateli Kebangsaan pada Ogos 2024 secara dalam talian. Saya juga telah menyertai pertandingan menulis surat Hari Post Sedunia pada Oktober 2023. Anjuran Post Malaysia. Selain itu, saya juga terlibat dalam projek KMR sekolah dan telah menyertai konvensyen kebangsaan ts 25 kali keempat pada 5 hingga 6 Julai 2024. Saya juga sebagai wakil pembentang projek KMA sekolah yang diberi nama dari sisa ke Permata. Saya juga menyertai pertandingan Hippo The Contest Little Than One dan Kangaroo Mask Competition Honorable Mention. Saya juga terlibat dalam pertandingan catur Archer Under 12 Chess Open UMP pada 20 Julai 2024. Anjuran UMP Pahang. Saya juga merupakan ahli aktif Bandar Putri Tenas dan per ter pernah menyertai aktiviti perkemahan Negeri Pahang pada tahun 2024 dan International Girl Guides Photography Contest iaitu peringkat antarabangsa. Walaupun saya berbadan kecil, saya percaya bahawa bahawa saiz tubuh bukanlah penghalang untuk terus aktif, cemerlang dan meninar dalam berbagai bidang. Saya sentiasa berani mencuba perkara baharu, aktif menyertai program dan pertandingan serta berdisiplin dalam mengurus masa dalam dalam pelajaran dan aktiviti kokurikulum. Mari kita sambung resensi buku saya. Pada hari ini, saya akan menyampaikan sesi resensi buku fiksyen yang bertajuk Kasih Ibu. Saya suka untuk memilih buku ini. Kerana buku ini mengisahkan tentang penceritaan yang dekat dengan semua orang. Pastinya setiap daripada kita mempunyai ibu. Ibu tetap satu, tiada dua dan tidak boleh ditukar ganti. Buku ini telah ditulis oleh saudara Hafiz Daim yang telah mengupas peranan ibu sebagai pelindung kepada anak-anak. Buku ini juga mempunyai 78 halaman muka surat. Ianya diterbitkan oleh PEP Publications pada tahun 2022. Buku ini baru dicetak dua tahun yang lalu dan sangat relevan dengan kita semua. Buku ini telah diilustrasikan dengan cantik dan kemas. Pemilihan warna merah jambu dan hijau amat sesuai dengan buku ini. Pastinya kita terpanggil untuk melihat dan membacanya. Kawan-kawan, mesti hendak mengetahui intipati buku ini kan? Mari saya kupaskan. Buku ini mempunyai 10 bab bermula dengan jiwa yang memberontak. Watak Alia menjadi tunjang cerita Alia mempunyai dua adik lelaki. Dia berasa tidak disayangi kerana ibunya suka berleteh dan memarahinya apabila tidak membantu ibu di dapur. Alia sering disuruh melakukan kerja-kerja rumah seperti membasuh pinggan mangkuk, mengemas rumah dan menjaga adiknya yang masih kecil. Sehingga pada suatu hari, Alia tidak sempat menyiapkan kerja sekolah yang diberikan oleh Cikgu Haryati. Ini kerana Alia terpaksa menjaga adiknya yang masih kecil. Alia merasa sangat malu apabila rakan-rakan sekelasnya mentertawakannya apabila dia memberi alasan tidak sempat menyiapkan kerja sekolah kerana terpaksa terpaksa membuat susu adik. Sehingga itu, ketika itu, rakan rakan baik Alia iaitu Hana sentiasa ada untuk memberi sokongan kepadanya. Sehingga pada suatu hari, Alia nekat untuk lari dari rumah tanpa tujuan. Sehinggalah Alia ditimpa kemalangan dan dimasukkan dalam unit rawatan rapi di hospital. Di sinilah berlakunya titik kesedaran dan kemuncak perbalahan terhadap ibunya. Dalam koma akibat akibat kemalangan, Alia seakan bermimpi menjadi anak maaf Alia seakan bermimpi menjadi ibu dan ibunya menjadi anak. Sifat anaknya sama seperti sifat Alia semasa menjadi anak. Alia berasa sangat bersyukur apabila dia sedar dari koma kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana telah memberi peluang untuk terus hidup dan memperbaiki sikapnya Agar menjadi orang yang lebih baik Menarik kan kawan-kawan cerita ini? Bak kata pepatah Bak kata pepatah Kasih ibu tiada batasan Benang bulu dicahit rapi Disulam indah, dihias cantik Jasa ibu tidak, tidak tertepi Tiada nokta ada bererti. Begitulah pantun yang boleh menggambarkan betapa istimewanya insan yang bergelar ibu. Terdapat banyak pengajaran dalam cerita ini. Antaranya kita hendaklah bersyukur mempunyai ibu yang sentiasa, yang sentiasa adil untuk memberi sokongan kepada kita kita juga perlu bersyukur mempunyai rakan yang sentiasa ada dengan kita. Mahu sama ada suka pun duka. Ketiga, kita juga hendak bersyukur kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memberi peluang untuk terus hidup dan memperbaiki sikap agar menjadi orang yang lebih baik saya sudah bicara buku ini dengan sepotong frasa yang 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 berbunyi syurga itu di bawah telapak kaki ibu. Ya Arina, cikgu ada soalan. Soalan pertama cikgu, pada pendapat Arina, apakah tema utama buku ini? dan mengapa Pada pendapat saya antara antara eh maaf pada pendapat saya tema buku ini ialah keberanian menghadapi cabaran kerana sepanjang penceritaan watak utama Alia berkali-kali diuji dengan halangan sama ada ketakutan prasangka masyarakat atau krisis dalaman. Lalu tetap bangkit, mencuba dan belajar daripada kesilapan. Okey, soalan kedua cikgu. Pada pendapat Arina, apakah tanggungjawab seorang anak kepada ibu dalam konteks utama watak buku ini? Pada pendapat saya, tanggungjawab anak kepada ibu bapa dalam buku itu merangkumi beberapa aspek penting. Pertama, menghormati dan mentaati nasihat ibu bapa. Seperti yang ditunjukkan watak utama apabila dia mendengar nasihat ibunya sebelum membuat keputusan besar. Kedua, menjaga kebajikan dan emosi mereka dengan berkongsi susah senang. Contohnya, bila mana Wata itu pulang setiap petang untuk membantu ibunya di dapur. Ketiga, membalas jasa dengan berusaha cemerlang di sekolah sebagai satu cara menghargai pengorbanan mereka. Sama seperti watak utama yang tekun belajar demi membanggakan ibu bapanya. Okey, sekian. Terima kasih dari kami SK Sungai Isap.